Kahon, lain pula ceritanya bagi penduduk di sekitar kampung Kubang Jaya, Manir Terengganu. Ia bagai dinanti kerana musim terkujur, ibarat pembuka pintu rezeki bagi mereka. Kita ikuti cerita di sebalik rezeki musim terkujur yang dirakamkan oleh juru kamera kami di lokasi. Bagi sebahagian penduduk kampung Kubang Jela, Manir, yang bertani dan penjaja kecil, kehadiran Tengku Jo bagaikan dinanti-nantikan apabila pelbagai jenis tanaman ubi mula dituang. Ini pun ada hujan, ada hujan, ada hujan, panas juga. Kebiasaannya, pembeli lebih gemar akan memilih keledek kuning kerana selain boleh direbus, ia juga boleh digunakan untuk membuat kuih muih seperti kuih mekcomen, keria dan sebagainya. Selain ubi kayu yang cukup laris, turut dijual kira-kira 15 jenis ubi yang lain seperti ubi besar, ubi kedek, ubi torok, ubi keling dan ubi keladi. Apa? Mana kita tutup dalam pukul 6, pukul 6 setengah gitu lah. Malam kita tak jual lah. Tadi tu, okey lah. 2-300 orang. Ada 200 orang lah, biasa. Kalau hujan, kalau musim panas, tak ada orang. Kurang sikit. Orang tak makan ubi lah. Tinjauan mendapati gerai ubi di sini menjadi pilihan pembeli dari sekitar Terengganu kerana dijual pada harga berpatutan, iaitu di antara RM4 dan RM6 sekilogram bagi keledek, manakala ubi besar RM8. Sekian, saya melaporkan untuk Astro Awani Junior.